Hobi, menglawa. Taka jenaruh dah di AI kau yang mana? Di emerada aku yang di AI kau yang bau ni mana? Aku jenaruh biar video. Oh, di kau ni lembih sudah di jenaruh biar sah video so senji dah mana? So aku jenaruh percaya kiri cakap percaya tuang aja jenaruh naik tu tu dah lah. Naik tu jemah mana? And tu tu dah lah. Tuang aja PSI lah jenaruh tu dah mana? Tu dah biar jenaruh dah. Macam mana tahu bersih, tahu bodi, tahu bodi. Hehe, ada orang ni kena tahu juga, senji dah. Ini dah jadi orang ini dah ni bisa mahu, no? Ini dah ini sih, ini dah ini dah terus mahu, no? Tapi, apa ni aku punya, aku mahu tahu ini semua, no? Ini dah ini ni, apa ni senji ni? Dah ini dah betul lagi, betul lagi, no? อีสานแม่สวยได้แต่นู้นน่าเบียร์แล้ววะเนาะตอนนั้นเราดีอีกวันหนึ่งไปเป่าดาวอีกวันหนึ่งไปเป่าดาวสวยแต่งยี่เทสเซนเอาวะเนาะมีอะไรดาวใช่เนาะตอนนั้นมีเลสโซวิดาวิลี่โซวิดาวิสวยได้เทสเลยดาวเนาะนี่ดาวนี่ดาวชีจาวเนาะเราเนี่ยว่า เอเล่เอาไปแล้วมีถ้าเราถ้าเราอะไรบ้างเนาะโอเคโอเคถ้าเราถ้าเราเซนเนี่ยผมจะเอาแต่เนื้อหมูน่าเบียร์บีนะวะชีสเต็มมาเลย